Pass. Pass, Kaibo, pass. Wrong, Sepa, don't pass, Aksa. Robo ko kagat na nakrup. Hay ready umbo ready. Hay mitch kinan tukano. Hay shay mitch. Ambil mo ka bilyar mara dalte mere sa mara. Jago na diro yung mga sinar ko. Ay ay nigan. Ay ay ay. Kasne. Passing. Ambil muka biliar mara biri sar mara. Ayah. Pas kamu kamu. Tarapu. Arah tabu biliar mara tingsuin jo biri sar mara. Langkam nak tunjuk tunjuk apa? Langkam kon mo. Wara langkam aku. Sabar kat time lah. Sini je kira. Yeah. Hai, again. Dah, tu bukan ni ke bahagian. Benar, nak ikut guna be? Rakyat guna be rakyat.